Ketegasan Melayu, Bantam Alliance Union, terdiri daripada raja dan juga rakyat. Adanya perpaduan semua golongan, mereka cuma ingin prinsip piagam Atlantik, tolak penjajahan baru. Hajat pihak PBB, latih orang tempatan untuk mewujudkan kerajaan sendiri. Itulah fungsi negara kolonial. Sokongan gawai-gawai British seperti Edward Jane, Malcolm McDonald untuk gantikan Malayan Union dengan tanah Melayu. UMNO tidak tuntut merdeka, mereka hanya ingin berunding. Sikap Melayu yang sederhana, hanya berdemo dan berkongres saja. Mereka tidak mengangkat jatah. Sokongan bekas gawai British pernah berkhidmat di tanah Melayu. Frank Swettenham juga R.O. Winston, British pun ubah pemikiran wujud persekutuan tanah Melayu. Sokongan gawai-gawai British seperti Edward Jane, Malcolm McDonald untuk gantikan Malayan Union dengan tanah Melayu. UMNO tidak tuntut merdeka, mereka hanya ingin berunding. Sikap Melayu yang sederhana, hanya berdemo dan berkongres saja. Mereka tidak mengangkat jatah. Sokongan bekas gawai British pernah berkhidmat di tanah Melayu. Frank Swettenham juga R.O. Winston, British pun ubah pemikiran wujud persekutuan tanah Melayu.